Calon Pakatan Harapan Dato' Sri Anwar Ibrahim berkata idealisme generasi muda sangat diperlukan demi menganjur perubahan dalam sistem Malaysia baru. Pada masa yang sama, beliau menjadi pemangkin membentuk nilai akhlak yang baik untuk membentuk rupa dan jiwa masyarakat di negara ini. Dari sebab itu, yang harus dilakukan dalam gerakan anak muda ialah menggilap semula semangat perjuangan mereka. Bahawa orang muda mesti berani pertahankan hak mereka, menjuara berani dengan berani, bekerja dengan keras, membaca dengan rajin, berbicara dengan petah. Beliau berucap pada program Majlis Santai Komuniti Belia Port Dickson anjuran Yayasan Belia Malaysia di Pantai Bagan Pinang Port Dickson. Tambahnya, belia di Port Dickson ini harus mengambil bahagian dalam memperkukuh sektor pelancongan tempatan memandangkan ianya merupakan sumber ekonomi utama di kawasan ini.